Ha! Ha! Trial cut! Eh, hey, jumpa James lagi! Mari, mari, kita atas. Itu objektif game ni. Enemy spotted. Go, go, go! Mantaklah kamu tu, Pepe! Oi, aku ulti. Guys, kau nampak tak aku ulti mana, guys? Kau buat tak nampak je lah, guys. Ah, guys, saya malas lah. Baru barbar sikit. Pakai ambil lah, ya. Mata ni aku standby Rafa. Ha, ni buka. Ha, ha, trial cut. Eh, hey, jumpa James lagi. Tolong Zaf tu, Mamat. Underway, underway. OTW, OTW. Tapi kan, James tu keluar RRQ kan. RRQ terus turun tu. Always in motion. Sekarang dia buat SMG kan? Haa, SMG. Kau tak payah layan tu tu, Zaf. Terus ambil buff kau tu. Loh, saya terlepas satu minion eh, Allah. Mari, mari, kita atas. Itu objektif game ni. Enemy spotted. Go, go, go! Mantaklah kamu tu, Pepe. Ini sih macam mati, guys. Eh, Zaf, oi, barbar. Ulti cooldown. Zaf, Zaf, kita kau nak bawah pula eh? Rotation kita ke bawah pula ah. Enemy missing. Nak contest bawah. Boleh, boleh, boleh. Ya, ya. Tak, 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 tak. Tu tengok Johid, Johid. Ah, mati lah guys. Johid no flick eh, tadi dah flick kat aku. Eh. Oh, aku ulti.
Guys, kau nampak tak kau di mana guys? Kau buat tak nampak je lah guys. Okay. Bodoh aku ulti minion bodoh geng. Eh, dapatkan motor, dapatkan motor. Buat tak nampak guys eh. Oh, f**k. Aduh, jangan keluar bos. Ulti. Yo head, careful. Yo head dah flick. Ayah ada bagus tu. Saya tidak nampak TV Vilpa, nampak angin je. Thank you Amino Zero for the 50 star. Buat-buat tak nampak je lah guys. Kau jangan dash dulu Zaf, kalau kalau tak selamat Zaf. Mantap lah, come to Pepe. Boleh? Eh, at least ni barbar ni. Mantap lah, come to Papa. Sedap kan main build ni, macam invoker pun guys. Thank you Razif Hikmal for the 45 star eh. Oh. Nanti aku tunjuk kau berapa match aku punya build ni. Aku rasa aku main berapa kali ni. Haram je. Kena campak pula dengan Johid. Oh, menang guys. Kita menang menantang James X Coach RRQ eh. Saya naik 10 guys. Even though saya silver kan.
ini dia guys, James Rodriguez, James X RRQ coach eh. Aduh. Dia masuk tak? Ya, nak try invite dia ke? Marilah, James. Ha. Ya, aku tanya dulu. Play James, play. James. Jom. Sok-sok. Sok-sok macam ni pula, macam kawan pula guys. Okay, ah guys. Dia masuk.